Kerjasama dengan pengeluar kenderaan elektrik EV diteruskan bagi menyebar luas garis panduan keselamatan dan pengendalian kenderaan elektrik diperkenal MIROS. Menteri Pengangkutan Anthony Look berkata, garis panduan itu boleh diakses orang awam menerusi laman web agensi itu dan Kementerian Pengangkutan. Usaha pertama untuk kita keluarkan satu garis panduan berkenaan dengan pengurusan kenderaan EV. Saya mengucapkan syabas dan terima kasih kepada MIROS kerana mengambil inisiatif untuk melaksanakan tugas ini. Tiga garis panduan keselamatan tersebut ialah panduan keselamatan untuk pengguna jalan raya dan orang ramai berkenaan pengurusan insiden EV, MyEVIM, protokol penilaian voltan tinggi EV dan garis panduan keselamatan makmal ujian pelanggaran EV. Garis panduan tersebut boleh diguna pakai di seluruh negara ASEAN.